Selamat pagi. Pagi ni Kak Nia nak share resepi bihun goreng menggunakan sambal pian ya. Ini bahan-bahan dia. Saya dah menggunakan apa ni? Sambal pian ni. Saya dah buat bihun goreng tom yam. Bahan-bahan semua Kak Nia dah kisar ya. Bahan yang Kak Nia dah kisar ni bawang putih, bawang merah, serai, lengkuas. Halus ya. Dan bahan-bahan pun biasalah ya. Kalau kita nak gunakan sayur sawi ke kobis tak kisahlah ya. Ada telur, atau ada ayam, ada daun lima purut ni bersama carrot dan cili-cili dia, tak gunakan celery ya. Dan bahan utama dia bihun ya. Mula-mula kita tumiskan bahan ni. Sehingga dia terbit minyak ya. Bila dah terbit minyak macam ni, masukkanlah carrot, ayam, daun lima purut dan kita letak daun ketumbar sikit ya. Daun ketumbar di sini. Kita tumis sampai ayam ni masak ya. Sampai dia agak kering ya, dia punya telur ni, bahan tumis ni. Agak-agak kering dan garing ni, barulah kita masukkan sambal pian. Ya. Sambal pian ni terpulang, kalau nak banyak ke sikit terpulang pada masing-masing lah ya. Kemudian kita masukkan sikit. Masukkan telur. Masukkan lagi. Masukkan sos ikan. Saya dah masukkan sos ikan ya. Ini dia. Sos tiram. Sos tiram ni. Kita kacau lagi. Masukkan sedikit garam. Gula. Nampak mudah kan kalau menggunakan sambal pian ni. Masukkan air asam ya. Saya dah menggunakan air asam botol ni yang dah siap ni. Sebab ni bihun tom yam ya. Dia memang kena ada rasa masam-masam, bau sedap ya. Jadi rasa masam, masin dan manis sedikit ya. Cukup rasa macam ni ya. Baru masukkan bihun ya. Kemudian kita masukkan air. Air ni mesti pada paras bihun ya. Baru cantik dan nanti bihun kita. Dan dia lembut. Dan cukup masak ya. Pada paras je air dia. Kadang-kadang buat terkeras lah apa eh. Jadi air dia senang je nak tukar air dia. Kena paras-paras bihun saja ya. Kacau-kacau kita balikkan dia ya. Supaya dia serata masak dia. Bila dah kering air ni, bihun pun dah lembut nampak tu ya. Dia basah-basah je, nampak cantik je ya. Kemudian kita masukkan kobis ataupun sawi ke, tak kisahlah ya. Kita masukkan celery dengan cili merah. Kacau rata-rata. Siap dah bihun yang menggunakan sambal pian. Jangan lupa beli. Kalau nak beli, tekan je link yang Kak Ida bagi tu ya. Selamat mencuba dengan menggunakan sambal pian. Kak Ida buat bihun tom yam.
Apa nih? Bihun pun lembut ya, putus.